Yang ini Sofili Street Performance Cylinder Block size 73mm. Sekali korang tengok dia punya finishing, dia punya warna, nampak? Dia ala-ala titanium. Okey, dia punya cat, dia punya body untuk water jacket dia pun dah gempak, mantap, gemuk, padu. Korang tengok dia datang dengan Radiant Cut, nampak? Radiant Cut ni memang bagus lah. Macam biasa, dalam masa kita modify motor, beli barang ribu-ribu, pastikan korang ingat barang untuk orang rumah korang. Ini Hatch brand daripada Shopee aku beli. Nampak? Kualiti mantap. Tengok dia punya design ni. Fleksibel. Okey, warna pun menarik. Harga berpatutan. Dalam masa korang beli barang tu, selit barang ni untuk orang rumah korang. Baru rumah pun bersih. Dah ada skim tingkat. Dan dia punya polish ni agak halus. Piston dia korang tengok, dia ada dome. Lepas tu dia punya pocket valve untuk intake dan juga exhaust pun nampak besar dah, mantap. Ada tulang belakang. Okey, ada lubang untuk minyak hitam kiri kanan. Lepas tu dia punya sleeve ni, ketebalan dia lebih kurang 82mm lah, 81mm. Okey, untuk lubang enjin tu kawah korang kena buka 82 baru korang boleh pakai blok daripada Sofili ni. So motor RS single cam aku lepas ni projek, aku akan skip 72 terus naik 73mm.